Okey, hari ni cikgu ada bawa sesuatu dalam ni. Rasa-rasa apa dalam ni? Apa? Putra, apa dalam ni Putra? Teka-teka. Apa ya? Akish, apa dalam ni? Akish, tak tahu. Tekalah apa cikgu bawa ni. Cikgu nak bagi awak ambil sesuatu dalam ni. Apa dia? Amara teka apa dalam beg cikgu. Amara tahu ke? Tak tahu. Tuah? Tak tahu. Cuba teka. Dia kena teka apa ada dalam ni. Apa je? Putra, teka apa dalam ni? Surat. Coklat. Okey. Akish. Surat. Okey, Akish. Surat juga. Tuah? Benda. Bulat. Bulat. Ni. Amara, teka apa-apa satu. Satu dia apa? Salah tak apa. Apa dia? Okey. Cikgu bagi awak ambil sesuatu kat dalam ni. Seorang ambil satu je. Boleh? Ada satu barang. Okey. Jadi teka tak dapat jawab, cikgu bagi ambil satu. Ambil satu. Okey. Amara ambil satu. Putra ambil satu. Okey. Tinggal satu je untuk tuah. Ding. Okey. Bagi tahu cikgu dapat apa tu? Amara dapat apa? Dapat apa Amara? Dapat apa tu Amara? Kotak. Tuah dapat apa? Putra dapat apa Putra? Bola. Bola. Tuah dapat apa Tuah? Tan. Rotan. Penyangkut baju tu. Akish dapat apa Akish? Mainan. Okey. Kenapa cikgu bagi tu? Okey, cuba kamu tengok bentuk apa? Akish dapat bentuk apa tu? Segi empat. Putra dapat bentuk apa? Bulat. Bulat. Ada Putra? Buah. Tuah dapat bentuk apa? Bentuk apa tu? Cikgu pun ada satu macam Tuah. Bentuk apa ni Tuah? Yes, segi tiga. Amara, cuba angkat kotak Amara. Cikgu nak tengok. Okey, Amara dapat bentuk segi empat tepat. Okey, cuba tengok dekat
bentuk Bulat. bulat. Circle bentuk Bulat. bulat. Siapa yang dapat barang sama bentuk macam ni? Cuba angkat barang ni. Bagus Putra. Apa pada tangan Putra tu? Bulat. Bola. Bola. Jadi bola bentuknya Bulat. bulat. Bola bentuknya Bulat. bulat. Okey. Siapa yang dapat bentuk apa ni? Bentuk apa ni? Empat. Segi empat sama. Siapa dapat angkat tangan? Akish. Okey. Apa pada tangan Akish tu? Mainan bentuk segi empat sama. Okey, pandai. Siapa dapat bentuk? Bentuk apa ni? Tiga. Segi Tiga. tiga. Okey, angkat tangan siapa dapat bentuk sama ni? Okey, Tua. Tua bentuk Tiga. segi Tiga. Okey, angkat. Apa pada Tua tu? Apa pada Tua tu? Angkat baju. Penyangkut baju. Okey, satu lagi bentuk segi empat tepat. Siapa dapat? Okey, Amara. Amara, apa pada Amara tu? Segi empat tepat. Apa tu? Kotak. Pandai. Kotak tu segi mana sikit pinjam. Okey, kenapa bentuk segi empat tepat? Okey, nampak ni. Sini panjang, sini dia kecil sikit. Kan? Dia tak sama sini. Yang atas ni dengan bawah ni sama panjang. Jadi dia jadi segi empat tepat. Yang tadi ni segi empat juga, tapi dia segi empat sama. Yang ni segi empat tepat. Okey, pandai. Okey, ada berapa bentuk pada tangan cikgu ni? Ada berapa bentuk? Ada empat. Okey, sebutkan tadi ni bentuk apa? Segi empat tepat. Okey, Amara bentuk apa? Segi empat. Pandai. Akish? Segi empat. Okey, Tua? Segi empat tepat. Okey, Segi empat tepat. pandai. Okey, Amara bentuk? Bentuk apa ni? Pandai. Akish? Segi tiga. Tiga. Segi tiga. Segi tiga. Pandai. Okey, ni Amara bentuk? Okey, Akish? Bulat. Bulat. Okey, Bulat. pandai. Okey, Akish bentuk apa? Segi empat. Empat. Segi empat. Empat. Okey, segi empat sama. Okey, pandai. Nampak warna-warni cikgu buat bentuk ni supaya kita nampak bentuk dia sama tak? Beza. Ni segi empat, segi empat. Sama tak? Tak sama
bentuk tu. Kalau tak ada tu mesti tak sama. Habis dah. Cari yang bentuk yang bulat lah. Boleh? Cabut. Ya. Cabut. Tengoklah bentuk dia. Betul tak dia bentuk bulat tu? Okey, habis dah? Habis dah? Ya. Ya, betul. Tak ada. Dah? Okey. Terus pegang dulu. Okey, ada lagi tak Amara? Oh, pandai. Dah kena bentuk lah tu. Okey, Hafiz dah siap. Okey, Hafiz pegang dulu. Okey, batu lekat atas tu. Tak boleh buka. Okey. Boleh? Okey, Mek. Ada lagi tak? Cuba tengok ada lagi tak? Okey. Ada lagi tak Amara? Habis dah? Habis dah? Okey. Ada lagi tak putra bentuk bulat? Ada lagi tak tuan? Tengok dalam bakul. Okey, tak ada dah. Okey, dah tak ada dah. Okey, habis. Maknanya dah habis lah. Okey, tak apa, letak je. Letak je dalam tu. Okey, ada lagi tuan? Betul. Okey. Dah. Okey, buka tampal, buka tampal. Okey, tuan buka satu. Boleh? Boleh? Guna buku buka. Boleh? Boleh? Boleh. Okey. Mara dah siap dah? Okey. Dah siap dah. Okey. Sekarang semua angkat. Cikgu nak tengok. Okey, semua dah siap. Okey, tengok semua. Okey. Akish, okey, bagi tahu Akish dapat gambar apa tu? Untuk bentuk segi empat. Bagi tahulah satu-satu. Dapat gambar apa tu? Ada hadiah, kotak hadiah. Tengok. Cermin. Lepas tu buku kecil. Dapat bantal bentuk segi empat. Lagi jam. Lagi satu dadu. Okey, Amara dapat apa? Bentuk segi empat, sama tahu dapat apa? Segi empat dapat apa? Pintu. Lagi laci. Lagi telefon. Tengok. Lagi dia tengok. Okey, dari TV. Lagi okey, buku. Lagi tingkap. Pandai. Okey, putra dapat apa? Dapat CD. Lagi bola, kipas, gelang. Okey, gelang. Lagi tayar kereta, cincin. Okey, itu untuk objek bentuk bulat. Okey, apa ni? Tuan. Tuan dapat apa?
bulat, senang. Nampak? Bergerak. Dia senang untuk bergerak. Nampak? Kalau kita buat bentuk segi empat, ni. Mana lagi laju? Alis sikit bakar marah. Okey, nampak ni. Mana lagi laju? Bulat. Ambil tu marah. Bentuk, nampak? Kan dia senang balik. Nanti cikgu tolak. Jangan marah. Mana pergi laju? Jadi bentuk bulat sesuai dijadikan tayar kereta. Cepat saya nak bulat. Kan? Ke tuah kereta tuah tayar macam ni? Ada. Tak ada bentuk segi empat. Ada? Tak ada. Mesti bentuk bulat. Nampak bulat senang laju, nak bawa laju. Kan? Betul. Okey, bola ada cincin kan? Ada tak cincin berpetak ni? Ada. Cincin kebanyakannya bentuk bulat. Okey. Ni putranya bagi putra. Okey, yang tua. Okey, dia yang tua. Sini. Okey, tua dapat apa ni? Tengok, mana yang mana kan? Ada pulau kat belakang ni. Ya, okey. Tengok tua. Tua dapat pizza